Dan Nabi pun tanya, hal indakum min syai', ada makanan apa-apa dah hari ni? Sayyidatuna Aisyah pun jawab, apa tak ada. Jadi kawan nak bangga Nabi pun jawab, ini idan asum. Kalau lagu tu aku puasa. Jadi daripada situ ulama kita istinbat mengatakan kalau puasa sunat boleh niat sebelum zuhur. Dan syarat juga mesti sebelum kita makan. Boleh. Jadi nak puasa contoh sunat air Isnin. Malam kita tak niat. Pagi itu boleh tak kita niat? Boleh. Dengan syarat apa? Sebelum zuhur dan sebelum kita makan. Maksudnya sebelum kita melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Okey, wajib ta'yin wa aidha. Dan juga wajib ta'yin. Ta'yin tak adalah kita sebut. Mesti sebut sahaja puasa Ramadan, sahaja puasa nazar, sahaja puasa kafarah, sahaja puasa kena sebut. Tentukan puasa apa yang kita nak buat. Tu kalau solat, kalau apa tu? Puasa fardu lah. Kena tentukan puasa apa yang kita nak buat. Okey. Berbeza dengan puasa sunat. Berbeza dengan puasa sunat. Puasa sunat, kalau puasa sunat tu jenis ada waktu. Maka ketika itu kita kena tentukan. Contoh hari Arafah ada waktu tertentu. Tak. Puasa Asyura ada hari tertentu. Puasa sunat ni. Ketika itu kita kena tentukan sahaja puasa sunat Asyura. Puasa sunat hari Arafah. Itu pendapat muktamad. Ada pendapat Imam Ibn Hajar, Imam Khatib Syirbi ni, dia sebut tidak ada masalah. Walaupun hari itu ada waktu, contoh hari Arafah. Kalau kita niat, kita tak sebut sahaja puasa hari Arafah. Tak sebut hari Arafah. Dia sebut sahaja puasa. Gitu je. Tak. Puasa tu ataupun niat tu akan berpaling kepada puasa hari Arafah juga. Dengan makna kita akan dapat puasa, pahala puasa hari Arafah juga. Berbeza solat puasa fardu mesti kita kena tentukan. Begitu. Dan perkara yang berkait juga dengan niat ialah kalau puasa fardu, kita tak boleh niat dua niat dalam untuk satu hari. Contoh apa? Contoh dia belum qada Ramadan lepas, dah masuk Ramadan ni. Hari pertama tu dia niat sahaja puasa Ramadan dan sehari berserta dengan qada Ramadan tak tahu lepas belum buat. Tak boleh. Satu sahaja yang boleh. Berbeza puasa sunat. Puasa sunat boleh gabung dengan puasa sunat yang lain. Contoh kena hari Arafah, hari Khamis. Dia niat. Dua niat. Sahaja puasa sunat hari Arafah dan sunat hari Khamis. Dapat dua-dua dua-dua pahala. Puasa fardu dengan puasa sunat boleh gabung tak? Kalau dekat-dekat Ramadan kan bergaduh pula. Perempuan yang apa? Haid. Mereka disunatkan juga untuk puasa 6. Puasa 6 tu sunat. Ada orang nak gabungkan qada Ramadan dan juga puasa 6. Boleh. Tidak ada masalah. Cuma yang lebih afdal, pisahkan. Sebab kalau kita pisah, amalan tu lagi banyak. Bila amalan lagi banyak, lagi banyak pahala. Sebab kalau kita gabung jadi sikit lah puasa yang kita buat tu. Sudah boleh tu boleh, tidak ada masalah. Okey, selesai kat situ. Kita terus. Al-thani yang kedua. Al-imsaku alal jima'i amdan wa alal istimna. Yang kedua, syarat untuk sah puasa ialah menahan diri daripada bersetubuh dengan sengaja. Bersetubuh ni maknanya kemaluan, maksudnya kemaluan lah. Sekira-kira mewajibkan mandi, itu bersetubuh. Kalau selain daripada itu, tidak dinamakan sebagai bersetubuh. Jadi kena menahan diri daripada bersetubuh. Sama ada ikut depan, ikut belakang, lelaki dengan lelaki ke, ikutlah aku mana cerita dengan binatang ke apa semua. Benda itu haram dan membatalkan puasa. Walaupun dengan binatang. Haram dan membatalkan puasa. Kalau masuk kepala zakar dalam kemaluan binatang.
Okey. Dia kena menahan diri daripada di jima amdan sengaja. Kalau tak sengaja jangan berlaku benda ni. Jangan berlaku. Ha? Tak ingat hari tu hari puasa. Laki bini tak ingat. Dah, habis tu bawa, hari ni puasa boleh. Tak batal. Walaupun keluar air bani tak batal. Sebab apa? Terlupa. Jangan buat-buat lupa sudah lah. Kalau seorang ingat, seorang lupa. Suami tak ingat. Isteri ingat. Itu bulan Ramadan. Tapi dia rasa, sedap pula. Dia layan sampai habis. Suami tak batal. Isteri batal. Sebab apa? Sebab isteri tahu. Itu bulan Ramadan. Suami tak sedar. Tak tahu. Maka suami tak batal. Isteri batal. Okey. Jadi kena menahan diri daripada jimak. Kalau jimak juga sekalipun tidak keluar air mani maka batal. Okey. Kemudian disebut sikit kat sini masalah khunsa. Wa amma ma la yajib al-ghusl bil ilash fihi ka harifa rajail mushkil fala fitra bil ilash bihi wala fihi. Amin. In aulaja wa ulija fihi aftar. Kita sebut jimak yang membatalkan puasa ialah jimak yang mewajibkan mandi. Dan mesti sengaja. Kalau khusa dia apa? Seorang individu yang ada dua alat kemaluan. Alat kemaluan lelaki dia ada, alat kemaluan perempuan pun dia ada. Dan dua-dua tu syaghal. Syaghal dia apa boleh guna lah. Hari ni dia kencing guna yang perempuan, esok keluar haid. Hari ni kencing guna yang lelaki, esok keluar haid. Daripada kemaluan perempuan. Lepas tu kencing dengan yang perempuan pula, lepas tu lelaki pula kencing. Mana dua-dua alat kemaluan yang ada pada dia tu berfungsi dengan baik. Tu kita panggil khusar muskil. Apa muskil? Muskil kita pening. Dia pun pening. Aku lelaki pun buat. Kita tengok dia pun kita pun pening. Jadi masing-masing pening. Sebab tu dia bukan sebagai muskil. Perempuan yang lagu tu ataupun individu yang lagu tu nak batal puasa mesti kemaluan lelaki dia masuk dalam kemaluan orang lain. Kemaluan perempuan dia dimasuki oleh kemaluan orang lain. Mesti dia tu dimasuk dan memasukkan. Dua-dua kemaluan dia tu. Boleh batal. Kalau salah satu saja tak batal. Contoh, dia memasukkan kemaluan lelaki yang ada pada dia pada perempuan yang lain. Tak batal. Sebab apa? Kemungkinan batal kemaluan yang dia masukkan dalam kemaluan orang lain tu hanya perkara yang zaidah, ya? Tambahan. Seolah-olah masukkan peng itulah. Maka tak batal. Maksudnya. Ha, gitu. Lepas tu, Abang Sajak tu dia tidak tergolong daripada khusa, ada lelaki. Dia adalah lelaki. Cuma persoalan yang tinggal ialah kalau dia bedah. Dia bedah, dia buat alat kemaluan perempuan bawah tu. Dia lelaki, dia buang lelaki, letak dengan perempuan. Dia memang daging sungguh, ha? Bukan robot. Memang daging sungguh. Sebab dia orang. Jadi kalau seseorang bersetubuh dengan kawan tu, wajib mandi tak? Wajib tak? Ha? Syekhuna ikhwan. InsyaAllah. Sajak tu, contohlah. Kan dia tengok video ni, viral pula. Tapi dia tak tengok benda-benda tu ni. Contoh apa? Dia ubah kemaluan dia tu, jadi kemaluan perempuan. Lelaki masukkan kemaluan dia dalam kemaluan perempuan yang baru diubah. Wajib mandi tak? Wajib mandi. Wajib mandi. Wajib mandi. Allah Allah. Bila wajib mandi membatalkan puasa. Berbeza dengan robot. Robot ni memang alat tu memang daripada apa? Span apa dia? Apa? Plastik. Tak. Ketika itu adakah kemaluan tu dia bukan sebagai farjun pada sudut istilah? Rasanya tidak. Bila tidak maka tidak wajib mandi, tak batal puasa. Contohnya kalau keluar mandilah. Itu. Wa anil istimna. Dan juga mesti kawal diri daripada istimna. Apa istimna? Istimna ni pisah sengaja nak keluarkan air mani. Sengaja nak keluarkan air mani. Kita panggil onani. Hukum dia berlaku mana? Hukum asal ataupun tak ada hukum asal. Hukum dia, hukum dia. Tak haram. Kecuali dengan tangan isteri ataupun tangan hamba. Selain daripada itu tak boleh. Tangan member haram. Tak. Tangan sendiri haram. Okey.
istimna' ni kalau bulan Ramadan dilakukan dan keluar air mani suruh, ketika itu batal puasa. Sama ada yang yang buat tu guna tangan suami ataupun tangan isteri, itulah. Isteri dengan suami ni boleh selain bulan Ramadan. Bulan Ramadan tak boleh. Okay, buat juga pada bulan Ramadan batal. Kalau tangan orang lain lebih lagi lah batal. Itu istimna. Boleh. Adakah mesti dengan tangan tak? Ikut dengan benda pun. Dengan dinding ke, dengan kursi ke, dengan meja ke, dengan pen ke, ikut lah. Dia fikir tak sama dia tengok sesuatu. Dia tengok tu niat dia, kasat dia dalam hati memang aku nak keluarkan air mani. Itu panggil istimna. Istimna dia apa saya ulang, niat dia memang start pada awal tu, aku nak keluarkan air mani. Ketika itu kalau keluar suruh air mani batal. Dengan apa cara sekalipun. Dia tengok je ustaz, tengok. Niat awal memang nak keluarkan air mani batal. Dia pegang je. Niat nak keluarkan air mani. Contoh dia pegang meja ni. Gerak. Niat dia nak keluarkan air mani. Keluar air mani suruh. Batal. Itu istimna. Dengan apa cara sekalipun, kalau ada kasat nak keluarkan air mani, maka batal puasa. Lepas tu lama kita sebut, kalau tengok tak batal puasa tu, macam mana pula ustaz? Tak? Kalau tengok tak batal puasa. Itu kalau tidak ada niat nak keluar air mani. Dia tengok saja. Dia keluar air mani. Sebab pun tengok tak ada. Kali itu keluar air mani tak batal. Ataupun dia fikir, dia koyak sorang-sorang, keluar air mani. Biasanya tak keluar air mani. Waktu tu tak batal. Sebab apa? Tidak ada niat nak keluar air mani. Tapi kalau dia tengok, dia fikir, niat asal dia memang nak keluarkan air mani, ketika itu batal. Jadi istimna' sebulan ni ialah niat untuk keluarkan air mani tu. Dengan apa cara sekalipun. Kalau keluar semua air mani batal. Kalau tak keluar tak batal lah. Lepas perbuatan tu haram. Tu. Fatimah. Siapa tu? Fatimah. Okay. Kita baca sikit sini. Walau haqqa dhakarahu ni masalah lah. Kalau seseorang tu garu kemaluan dia. Satu gatal. Dia gatal kemaluan dia garu. Garu. Keluar air mani. Batal tak? Tidak batal sebab tu darurah. Itu pun kalau dia tahu, biasanya kalau aku garu tak keluar air mani. Itu tu tak batal. Tapi kalau dia tahu dah, kalau aku garu biasanya baru keluar air mani. Itu tu batal. Selesai kat situ. Baharuma ala sa'imi fardin. Kemudian disebut kat sini haram bagi orang yang puasa fardu untuk buat perkara-perkara yang menaikkan syahwat sampai dia menyebabkan dia berjimak atau menyebabkan keluar air mani. Contoh baru kahwin. Dak siang bulan Ramadan nak cium bini, pegang-pegang isteri sampai dia tak perbuatan itu dirisaukan menyebabkan keluar air mani atau menyebabkan setubuh, ketika itu haram. Kalau pegang isteri ataupun cium isteri dan menaikkan syahwat, tapi sekadar menegangkan kemaluan ataupun keluar air mani, jadi itu hanya makruh. Jadi kalau dia buat perkara-perkara menaikkan syahwat seperti bercium, pegang-pegang isteri, ketika itu dalam keadaan kalau dia takut daripada perbuatan dia itu menyebabkan keluar air mani ataupun bersetubuh, ketika itu haram. Tak batal lagi sebab tak keluar air mani lagi. Tapi kalau dia takut, dia jenis dia memang cepat keluar air mani contoh. Dia pegang-pegang tu dia risau juga. Takut keluar air mani ataupun takut bersetubuh, ketika itu haram perbuatan tu. Tapi kalau dia cium tak, ataupun dia pegang dan jenis dia ni memang tak keluar air mani, dia memang tak pergi pada setubuh lah. Paling kuat pun kawan tu naik ataupun keluar air mani, ketika itu makruh. Ketika itu makruh. Kemudian kita sebut istimna' ni, keluarkan air mani dengan tangan bersetubuh ni batal kalau orang tu tahu hukum. Kalau orang tu tidak tahu hukum, maka tak batal. Dengan syarat jahil hukum itu, jahil yang dimaaf. Jahil yang dimaaf oleh syarat ada dua sahaja, tak lebih. Pertama apa, kawan tu baru peluk Islam. Jadi tak ada belajar lagi. Orang Tok Syekh tu ataupun Tok Guru tu, Ustaz tu beritahu esok puasa. Dia beritahu lah 2-3 batang perkataan, kawan tu puasa esok tu. Tak tahu pula kalau jimak, kawan tu jimak. Jimak 5 kali tak batal.
sebab apa baru peluk Islam. Itu dengan syarat dia memang tak tahu sungguh lah. Tapi kalau dia tu tahu dah sebab dia duduk negara Islam Malaysia, tak dia tahu dah bila Ramadan tak ada bersetubuh. Contohlah, ketika itu dia bersetubuh ke batal lah. Sebab dia dah tahu. Okay. Orang yang kedua yang dimaafkan oleh syarat kejahilan ni ialah orang yang duduk jauh daripada ulama. Ha? Penuh asli yang tak ada orang masuk kawasan tu. Tak. Ha, kalau dia bersetubuh ataupun istimna', maka tidak batal puasanya sebab dia tidak tahu hukum dan dimaaf oleh syarak. Okey. Selesai. Yang ketiga. Yang ketiga. Sembilan. Yang ketiga, al-imsak adalah istiqa'ah. Kita kena menahan diri. Syarat yang ketiga untuk sah puasa, menahan diri daripada muntah. Sengaja muntah. Tidak mengapa jika muntah bukan dengan usahanya. Jadi sengaja ambil tangan, jolok dia punya dia. Aisli termuntah. Batal puasa. Dengan syarat dia tahu lah hukum tu. Hukum muntah sengaja tu batal. Dia tahu. Dia buat juga, maka batal puasa. Boleh? Kalau muntah tak sengaja tak batal. Tapi dengan syarat. Kita muntah. Bila muntah, mulut kita bernajis. Bila bernajis, kena bersihkan dulu. Tiba-tiba kita tak bersihkan, kita telan helio. Sekarang-sekarang dengan najis. Batal. Batal. Jadi bila kita muntah, bersihkan mulut. Dengan air, mutlak. Air kosong tu lah. Jadi sengaja muntah batal. Dengan cara apa? Dengan syarat apa? Dengan syarat muntah sungguh. Kalau dia duduk dekat nak. Ataupun letak daging, mentah ke apa. Tak keluar-keluar, muntah tak batal lah. Jadi sengaja muntah dan keluar sungguh. Bukan sengaja muntah saja tiba-tiba batal tak? Mesti keluar sungguh. Muntah tu. Muntah ni maknanya barang yang ada dalam perut tu. Sekalipun keluar tu sebiji macam bau masuk tadi. Dia minum air, keluar macam tu juga. Air tu tak berubah, batal. Kalau sengaja muntah. Tak sengaja tidak batal. Dengan syarat tadilah kena tahu hukum dan sebagainya. Wala yadurru taqayyuhu bighairi ikhtiyari. Selesai kat situ. Okey, ni ada satu masalah. Dia sebutlah. Masalah dia sebut dalam kitab fiqh. Benda tu berlaku tak berlaku saja. Okey, kalaulah seseorang itu berpagi-pagian, malam dia diat. Nah. Ni puasa. Pagi tu bangun-bangun tiba-tiba ada apa? Allah SWT. Benar. Benda dalam mulut dia bersambung dengan ke dalam lah. Okey. Ketika itu kalau dia macam mana gambaran dia? Fa in abqahu, kalau dia kekalkan benda tu, maka sembahyang subuh dia tidak sah. Sebab apa? Sebab anggota zahir iaitu benda yang zahir apa tu? Benda yang kat luar tu bersambung dengan tahi kat dalam tu. Bersambungan najis, maka tidak sah. Kalau dia tarik pula, maka itu muntah dengan sengaja. Memang sengaja tarik. Maka batal puasa. Jadi nak buat lagu mana kawan tu? Kalau dia biarkan, sembahyang tidak sah. Kalau dia tarik, puasa dia tidak sah. Buat dia cara nak bagi kawan tu tak batal puasa. Dia tak berlaku, Allah tak berlaku. Itu lama dia sebut lah. Nak bagi kita mikir sikit. Cara dia apa? Cara dia kawan tu, cara dia benda tu ditarik oleh orang lain dan kadang dia tak sedar. Ada tu. Tidur ke betul-betul. Pasal ada orang lain bagi tarik. Ketika itu, puasanya tak batal. Sebab apa? Bukan sengaja muntah orang lain tarik. Lepas tu kalau orang lain tak tolong tarik, mana dia kadang kita sebut tak batal kalau dia tak sedar, dan orang lain tarik. Sekarang tak ada orang nak tarik. Ataupun orang tak tarik tapi dia dah kadang terjaga, sedar. Mana bukan tengah lalai lah. Macam mana nak buat? Caranya ialah ibtala'ahu aw naz'ahu li tasih salatu wa yuftir. Dia kena apa? Telan ataupun dicat tarik supaya batalnya solatnya. Sebab dia ketika itu dua pilihan saja, sama ada batal solat ataupun batal puasa. Nak batalkan yang mana? Batalkan solat. Batalkan puasa. Batalkan puasa dan apa tu? Kekalkan solat itu menjadi sah. Sebab solat ni lebih besar daripada puasa. Rasa. Tapi tak berlaku lah. Tak risau lah orang tak tanya ni. Okey. Okey. Ar-rabi' yang keempat. Al-imsaku an dukhuli 'aynin jawfan ka batinil udhuni wal ihlili bi syarti dukhulihi min manfadhin maftuh
wala yadurru tasharrubul masami bidduhni wal kuhli wal ihtisali wa in akala aw shariba ila akhirih. Yang keempat, menahan diri dari memasukkan sesuatu ke dalam rongga seperti dalam lubang telinga dan lubang ihlil. Lubang ihlil itu apa? Lubang keluar air mani. Lubang keluar air kencing dan juga lubang susu bagi perempuan. Depan itulah. Dengan syarat masukkannya sesuatu itu melalui rongga yang terbuka. Jadi yang keempat, perkara yang syarat yang keempat untuk sah puasa ialah menahan diri daripada masuknya sesuatu ke dalam rongga. Sesuatu tu apa dia? Mana tadi? Okey, semula. Ar-rabi' al-imsaku an dukhuli 'aynin. Syarat yang keempat untuk sah puasa ialah menahan diri daripada dukhuli 'aynin, maksudnya ain. Ain ni zat. Zat. Nasi, ayam, ikan atau menahan diri daripada perkara-perkara itulah. Berbeza kalau bukan ain. Ain tu pula mesti ain dunia. Maksudnya kalau dia ada karamah, turun makanan daripada syurga, dia makan tak betul. Tak betul, mesti ain tu, zat tu mesti zat yang ada kat dunia. Kalau dia ada karamah, dia beri rezeki daripada langit, maka tidak batal kalau dia makan walaupun kejar. Okay. Jadi mesti menahan diri daripada ain. Terkeluar daripada ain apa? Benda yang bukan ain. Contoh apa dia? Rasulullah Muhammad. Terkeluar daripada ain apa dia? Yang bukan ain. Yang bukan zat. Apa bukan zat? Contohnya sekadar rasa ataupun sekadar udara. Itu bukan ain. Kita sedut udara tak betul. Sebab bukan zat, bukan ain. Ataupun sekadar rasa, kita bergosok gigi. Tak, bila gosok gigi, dapat gosok gigi je lah. Ada perisa tu. Colgate je, Safi, nak BMF, guna halajan. Tak contoh lah. Itu tak batal. Sebab apa? Mana ada air. Zat ubat gigi tu dah tak ada. Yang ada hanya kesan, tak batal. Beza kalau telan ubat gigi atau pembuh gigi, itu batal lah. Okey. Al-imsaku an dukhuli 'aynin jawfan. Menahan diri daripada masuknya air ke dalam jawf, apa, ke dalam rongga. Rongga seperti apa? Seperti lubang telinga, lubang ihlil. Apa rongga? Rongga tempat yang ada ruang. Rongga tempat yang ada ruang. Sama ada perut, otak kita. Sekalipun tempat tu tidak ada kekuatan untuk apa, untuk memproses gizi ataupun ubat. Yang penting dia ada ruang kosong. Itu kita panggil rongga. Kalau masuk air ke dalam rongga, maka batal. Contohnya berkabar tinil uzun dalam telinga. Cuma batin uzun ni bukan sekadar ni. Luar ni tak batal. Ni batin dalam tu lagi tu. Kalau guna apa tu? Katumbak tu apa batal. Sekadar lagu ni tak batal. Begitu juga apa? Mabatinil ihlil. Ihlil ni apa? Lubang kencing bagi lelaki lah. Ataupun lubang payudara bagi perempuan, tempat keluar susu tu. Itu kalau kita masukkan sesuatu ke batin, ya, batin mana tempat yang kita tak boleh tengok. Kemaluan tu, nampak depan tu lubang tu. Ke dalam tu benda kita tak boleh tengok daripada luar tak? Itu batin lah tu. Itu tu batal puasa. Begitu juga kalau berlaku apa tu, orang cocok, orang tusuk. Ataupun kita tusuk diri sendiri. Ambil pisau, tusuk. Maka batal juga. Sebab apa? Sebab masuk ke rongga. Perut dianggap sebagai rongga. Boleh tak? Okay, baca sini. Dalam mazhab Syafi'i, semua rongga dianggap sebagai... Ini rongga apa? Okay, baca dulu dalam ni. Dengan syarat masuknya sesuatu itu melalui rongga yang terbuka. Jadi nak batal puasa, mesti masuk melalui rongga yang terbuka.
air itu mesti masuk melalui rongga yang terbuka ke dalam rongga juga. Rongga yang terbuka dalam mazhab Syafi'i semua sekali. Kecuali apa? Kecuali mata. Mata dalam mazhab Syafi'i tidak dianggap sebagai rongga yang terbuka. Oleh itu, kalau kita pakai celak, tiba-tiba rasa pahit sini. Kita keluar warna celak. Tak patah. Kita pakai minyak mata. Minyak mata. Kau berubat mata. Tak? Lepas tu, rasa pahit sini. Tak patah. Sebab di sisi mazhab Syafi'i, apa tadi? Ain, iaitu mata tidak dianggap sebagai rongga. Begitu juga telinga. Tidak dianggap sebagai rongga di sisi Imam Al-Ghazali sahaja. Tapi kalau kita tengok tip Al-Hadith ataupun apa tu, medik semasa, mereka akan cakap mata ni rongga. Buktinya apa ni, rasa kat sini boleh ada ruang untuk masuk ke dalam. Maksud nak ikut yang mana, ikut yang mana-mana. Nak ikut mazhab Syafi'i betul tak batal. Tapi kalau ikut medik semasa yang mengatakan itu rongga, batal. Tak mudah kami tak batal lah. Ikut berbetulan dengan mazhab Syafi'i. Okey. Jadi mesti masuk sesuatu itu melalui rongga yang terbuka. Berbeza kalau rongga tu, saya tambah, mesti masuk melalui rongga yang terbuka yang jelas bukaannya itu. Macam hidung, telinga, punggung. Itu rongga yang jelas bukaannya. Kita ada roma ni. Roma ni rongga tak? Rongga, cuma bukaannya tak jelas. Dan tidak diiktibar rongga di sisi ulama fiqah. Maka kalau kita letak minyak, minyak tu hilang apa dia? Mana? Masuk dalam ke lah. Melalui rongga-rongga ataupun bulu roma. Roma-roma. Ketika itu tidak bah? Batal. Ketika itu tidak bah? Tidak batal. Okey, isap okok batal tak? Vape. Pertama disebut isap okok, vape haram. Bid tu haram. Saya baca fatwa. Faham? Kata haram. Okay. Sekali nak bincang, batal tak puasa? Batal. Sebab bukan sekadar atar, bukan sekadar rasa ataupun udara. Tapi yang masuk tu ialah air, zat. Yang masuk tu ialah zat. Dalilnya apa? Kita punya hati, jantung rosak. Lepas tu kita punya gigi kuning. Mana ada kesan-kesan tembakau tu yang merupakan zat masuk ke dalam anggota badan kita. Ya, dibah batal puasa. Okay. Lepas tu nak batal mesti daripada luar ke dalam. Macam tadi lah, kita ambil ayam makan masuk ke dalam batal. Tapi kalau dari dalam ke dalam tak batal. Contohnya apa dalam ke dalam? Ya. Contoh hingus. Dalam. Atau dia berdatah lah. Sedut. Sedut tu tak keluar ke bahagian zahir lah. Mana tu ke bawah. Tu jatuh ke bawah. Tak. Jadi daripada dalam ke dalam. Tak batal. Nak batal mesti daripada luar ke dalam. Selesai. Okey. Wabi sama layak zuru tasyarub al-masa. Selesai. Biduhni wal kuhi wal iktisan. Fa'in akala. Macam tidak mengapa serapa melalui liang roma. Saya sebut dah tadi. Dengan penggunaan minyak, celak ataupun mandi. Jika makan atau minum dalam keadaan terlupa atau jahil, sama ada sedikit atau banyak, maka tidak membatalkan puasa. Itu jelas lah tu. Kalau kita makan, kita minum, kita bersetubuh dan sebagainya, dalam keadaan lupa. Tak sedar langsung, itu hari puasa. Tak batal. Ataupun jahil. Dengan syarat jahil yang dimaaf oleh syarat. Maka tidak bah, batal. Macam mana kalau orang tu Fatimah akak? Macam mana kalau orang tu tahu hukum makan tu walau alimah tahrim al-akhil? Dia tahu hukum makan tu haram. Tapi dia tidak tahu makan tu membatalkan puasa. Dia tahu hukum bersetubuh pada siang bulan Ramadan tu haram. Tapi dia tidak tahu perkara tu membatalkan puasa. Dia bersetubuh juga kalau dia tahu hukumnya haram. Dia makan juga dalam keadaan dia tahu hukumnya haram. Tapi dia tidak tahu perkara itu membatalkan puasa. Dia sebut batal puasa. Sebab apa? Sebab kalau kamu tahu benda itu haram, sepatutnya kamu tak buat. Sekalipun kamu tidak tahu perkara itu membatalkan puasa. Okey. Kalau kita nampak orang tu apa? Orang tu
makan. Apa yang perlu kita buat? Wajib tegur ke tak wajib tegur? Ha, kita tengok keadaan. Kita tengok apa? Keadaan. Contoh kalau orang tu orang baik. Contoh kita nampak Ustaz Hafiz makan. Nak dekat apa? Dekat kantin. Dia buat bekal dia makan satu orang. Kita tengok kita biar. Sebab apa orang ni orang baik. Awak ni aku tahu puasa sama. Jadi dia makan dia sebab dia lupa. Jadi biar rezeki dia. Tapi kalau nampak orang apa? Kalau orang cetoh yang jenis perangai tak boleh. Tahu dah kawan ni memang tak puasa. Jadi tak puasa. Kita nampak dia makan kita kena tegur wajib tegur. Itu pun kalau apa? Kalau tak datangkan mudarat pada diri dia lah.